What's up guys? Aku kat office ni nak pergi ke balai bomba kejap. Ada beberapa urusan. So, yeah, it's a rare thing to go to the fire brigade place. Okay, urusan kat balai bomba dah settle. Sekarang balik office lah. Nak pergi mana lagi? Oh my god. Guys, you gotta see this, man. You gotta see this. Oh my god. That is sick, bro. This thing deserves its own cinematics, right? Cue music. No, not yet. When the next clip starts, that's when the music starts. Do I have to teach you everything? Wow, that was awesome, guys. That truck is probably older than my dad. Damn. Going to the Bazaar Ramadan again. RM3.
Ha? Ati buat hijab. Tak reti buat apa? Buat apa? Tak main bu. Buat apa? Tak main bu. Ya, buat apa? Pasung tak nangis. Ya, dia buat apa? Dia marah? Tak. Habis? Dia ejek? Tak. Habis? Dia tolak? Tak. Habis tu apa? Dia habis buat tu, apa? Habis tu. Habis tu. Ada kata aja. Ada lagu dia domba. Ha. Champion tak ada dia makan lagi. Tengok ni. Pemenangnya ialah Ryan. Tengok dia domba ni. Okey. Semua dah habis makan. Kita orang hari ni makan ayam goreng nasi apa ni? Nasi ayam goreng kunyit. So kita orang semua dah habis makan. Hari ni mak dia pergi buka puasa kat luar kot dengan kawan-kawan opis ke dengan kakak dia. Aku pun tak ingat lah. Tapi buka puasa kat luar lah. So aku balik kerja, aku ambil budak-budak lah. Tapi sebelum aku ambil diorang, aku pergi bazar Ramadan dulu. And I thought why not just record lagi kan, pergi bazar Ramadan tu. Hari tu dah buat vlog dah pasal bazar Ramadan, tapi sebab bawa budak-budak semua kan, susah nak vlog betul-betul. So just sekali lalu macam tu je record. So this time I thought I want to get more footage lah, pergi kat, you know, get footage of kedai-kedai yang interesting ke apa ke. Tak tahulah, tengok edit video nanti macam mana outcome dia. So lepas pergi bazar Ramadan beli dinner untuk budak-budak ni dan aku juga, aku pergi ambil budak-budak tu kat rumah pengasuh dan kami balik rumah. So I'm gonna end the vlog right here. If you like the video, smash the thumbs up button and all that fun stuff. You know how it is. And until we meet again in the next one, peace out.